surah yang ke-8 daripada Al-Quranul Karim iaitu surah Anfal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabiyyil mustafa wa ba'd. Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam program Sejenak Bersama Kalamullah. Dalam siri kita pada kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-8 daripada Al-Quranul Karim iaitu surah Anfal. Sebuah surah madaniyah ataupun dalam sebahagian ulama mengatakan di adalah surah makiyah. Ia mengandung 75 ayat. Penamaan surah ini sebagai suratul anfal itu adalah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat pertama dalam surah ini iaitu yasalunaka 'anil anfal al anfal lillahi war rasul. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad tentang al anfal iaitu harta rampasan perang. Katakanlah wahai Muhammad harta rampasan perang itu adalah terserah bagi Allah dan bagi rasulnya untuk menentukan pembahagiannya. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum. Maka bertakwalah kepada Allah SWT wahnu ta'ala dan perbaikilah hubungan di antara kamu serta taatlah kepada Allah dan Rasul sekiranya kamu betul orang-orang yang beriman. Di dalam suratul Anfal ini menceritakan tentang pengurusan harta ghanimah harta rampasan perang dengan begitu detail. Allah Ta'ala menyebutkan falillahi khumsahu walirrasuli walilqurba. 1/5 daripada harta rampasan perang itu adalah hak milik Allah Subhanahu wa ta'ala, hak milik Rasul untuk dibahagikan kepada kaum kerabat baginda dan juga ada bahagiannya bagi orang-orang muslim. Itu ditentukan Dijelaskan di dalam ayat ini Dan satu perkara yang menarik Di dalam surah ini Harta rampasan perang Perang yang mana satu yang disebutkan Perang yang dimaksudkan di dalam surah ini Adalah Perang Badar Yang berlaku pada uh, 17 Ramadhan Di mana umat Islam uh, Yang bilangannya hanya 313 Melawan tentera musyrikin Yang bilangannya itu lebih kurang seribu Ataupun lebih Dan uh, peperangan ini Merupakan peperangan Yang menjadi satu signifikan kepada umat Islam Di mana mereka menang Dengan begitu hebat dengan begitu bergaya sehingga kan di dalam peperangan ini terbunuhnya Abu Jahal ketua kepada kaum musyrikin dan orang yang paling kuat memusuhi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menariknya di dalam surah ini adalah dalam peperangan Badar Allah Taala menceritakan bahwasanya syaitan telah datang dan membantu kaum-kaum musyrikin dan menghiasi peperangan ini kepada kaum musyrikin kerana mereka mengetahui bahawa mereka itu bilangannya ramai dan umat Islam itu bilangannya sangat sedikit 313 di mana mereka pasti dan pasti الله سبحانه وتعالى من هيك يأكا برستي وإنيديد سورة الأنفال أيأ يأكا بابلو جهد سبحانه وتعالى بر وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب الله سبحانه وتعالى من هيك يأكا وهي mukminin daripada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala ketika mana syaitan menghiaskan kaum musyrikin akan amal-amalan-amalan mereka syaitan datang dalam bentuk seorang lelaki bernama Suraqah Suraqah ibnu Malik dan mengatakan bahawasanya kamu dan tentera kamu ini pasti akan menang dengan kelengkapan ketenteraan kuda dan sebagainya senjata dan sebagainya di mana umat Islam itu keluar bukan untuk berperang tetapi hanya untuk menuntut hak mereka yang tidak ada kelengkapan dari sudut harta dari sudut aksesori peperangan Uh, senjata uh, kendaraan dan sebagainya dan bilangan orang yang sedikit tambahan lagi mereka sedang berpuasa uh, maka kamu pasti dan pasti wahai orang-orang musyrikin Mekah akan menang uh, dalam peperangan melawan mereka maka syaitan menghiaskan perkara ini kepada mereka dan meniupkan semangat kepada orang-orang musyrikin ini untuk me memerangi dan membunuh umat Islam dan dia berkata la galibalakum tidak adalah yang akan menang melainkan kamu hari ini uh, dan aku akan menolong kamu namun apabila dua pihak ini bertembung di medan badar maka orang-orang Islam itu diberi bantuan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dihantarnya para malaikat Allah taala menghantar para malaikat untuk membantu orang Islam dan tentera musyrikin itu dibantu oleh syaitan yang akan membantu kononnya untuk membunuh umat Islam Namun syaitan lari. Ah, falamma tara'atil fi'atan nakasa 'alayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la Syaitan mengatakan sesungguhnya sekarang ini aku berlepas diri daripada kamu, aku melihat apa yang kamu tidak melihat. Wa inni akhafullah. Syaitan kata aku sesungguhnya takut akan Allah Subhanahu wa ta'ala dan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala itu azabnya sangat pedih maka tidak ada seorang pun yang akan mampu untuk uh, menanggung azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini kita dapat pelajari satu perkara di mana seburuk-buruk syaitan, sejahat-jahat syaitan itu masih lagi takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apatah lagi kita manusia yang tidak ada apa-apa ini sepatutnya kita sedar dan kita selalu refleksi diri kita akan azab Allah Subhanahu wa taala dan inilah sepatutnya menjadi sifat orang mukmin apabila dibacakan ayat-ayat yang berkenaan tentang azab, hatinya sepatutnya tersentuh, sepatutnya merasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan azabnya yang sangat-sangat dahsyat. Tidak ada seorang pun yang mampu menghadapi azab Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita mendapat pengajaran daripada surah ini. Wabillahi lidayah tibat taufik. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.